Con sẽ ăn tới là bị còn được là lúc cái kỳ màu xanh đấy. Di lantai 63, seorang lelaki, Wei Sui Kun, Pulau Pinang, bertemu Adel Ete, Sabah. Adel Muhammad Fahrudin bin Muhammad Azim, Hakim Servis, Syafi bin Muhammad Kawari, lantai 3. Thank you.
Assalamualaikum dan selamat tengah hari kepada semua yang sedang menonton perlawanan serangan lelaki ini. Pertemuan di antara Miss Anak kepada legenda badminton negara Miss Bun Sidik, Miss Bun Ramdan, bertemu Chia Wei Ji, pemain BM, pemain backup squad. Bukit Jalil mungkin. Jadi ini adalah pusingan terakhir kelayakan. Siapa yang menang perlawanan ini akan layak ke main draw yang akan berlangsung besok. Jadi paling menarik sekali ialah Miss Buramdan baru sahaja pulih dari pekerjaan dan ini merupakan kejohanan beliau yang pertama dalam sirkuit kebangsaan. Kali beliau pernah menjadi juara kebangsaan pada tahun 2012. Tapi malangnya cedera selama 2 tahun. Achilles heel rupture. Dan setelah lingkungan 2 tahun berehat dan proses pemulihan, kali ini baru bermula aktif dalam pertandingan. Mendahului 11-8. Ramdan kepada Chia. Baik dari Ramdan. Satu double stroke backhand net diikuti dengan tap setelah Chia tersalah langkah. Kepada 311 orang yang sedang menyaksikan video ini, boleh klik share dan like. Like dan share video ini supaya rakan-rakan anda di Facebook bukan dapat menonton bersama. Lapan, satu kesilapan daripada Chia. Backhand baik cross-court daripada Miss Ramdan. Smash padu. Itu dia. Kita boleh nampak sedikit terbatas gerakan Ramdan, mungkin masih berhati-hati. Kaki kanan, kecederaan beliau pada 2 tahun lepas ialah kaki kanan. Saya dapat mengagak hati akhirnya. Dewan ini agak tidak kedap bunyi. Jadi suara perlu dikontrol sikit lah. Nanti ulasan kedengaran di seluruh dewan. Satu smash cross court yang baik. Tapi sebenarnya pukulan daripada Chia tidak sampai ke belakang. Dipintas oleh Miss Buramdan dengan baik ke arah backhand Chia. 15-10. Syafiq, saya akan blok anda sekarang juga kerana mencarut.
sedang bermain di Dewan di dalam Kolej Bersekutu Ulu Kintang. Harus diingat anda yang sedang menyaksikan siaran ini, jaga akhlak moral sendiri. Jangan komen-komen yang tidak baik ya. Kami akan terus blok dan delete komen anda. Mudah game pertama dimenangi oleh Nizbur Ramdan 21-12. Chia harus mengurangkan kesilapan beliau dalam perlawanan ini. Jangan terlalu hormat pihak lawan. Dan beliau perlu ingat beliau adalah pelapis negara, masih muda. Saya dah block dan delete komen yang tulis kata-kata kurang baik tadi. Mizbur Ramdan berusia 26 tahun. Thank you.
Ketinggalan sekarang 58 Miss Ramadan. Baik backhand Miss Ramadan. Enam lapan kedudukan sekarang. Oh, satu kesilapan dari Miss Ramdan. Bola tanggung tidak lepas. Sembilan enam dia mendahului. Baik, tahanan baik dari Miss Ramdan. 7-9. Miss Ramdan pernah menjuarai kejuaraan terbuka Romania. Satu rally yang baik. 10-7 dia mendahului. Harus diingat ni lah perlawanan kejohanan pertama di peringkat kebangsaan yang disertai oleh Miss Ramdan setelah berehat lebih 2 tahun, lingkungan 2 tahun. Flick serve yang baik, 9-10. Satu kesilapan mudah dari Chia. Miss Bun Ramdan sedang ketinggalan 9-11. Kasut yang dipakai oleh Miss Bun Ramdan ialah Gel Volley Elite 3. Gel Volley Elite 3. Sedang menonton, pada 400 orang yang sedang menonton ni, boleh tekan butang share dan like. Kami bawakan live dari Hulu Kinta, Perak. Lokasi ialah di Kolej Sains Kesihatan Bersekutu Ulu Kinta, Tanjung Rambutan, Perak. Smash yang baik dari Miss Ramdan. Terhasil daripada pukulan push ke arah backhand Chia. Lalu diangkat tanggung. Lift yang baik menjunam tinggi 90 darjah. Ya, Asyari Muhammad, kalau yang nampak berpakaian Malaysia itu, tulisan Malaysia di belakang, hanya dibenarkan kepada pemain-pemain BAM. Dua hari lepas, ada pemain negeri yang memakai baju yang bertulis Malaysia telah didenda RM300. Dan setiap kad kuning atau merah juga ada
denda sekurang-kurangnya RM300. Dan ada juga pemain yang telah diberi kad kuning kerana handphone saya tak silent. Ya, kad kuning. Satu double stroke. Baik. Lift tinggi ke baseline. Smash yang kurang tepat. Baik, cik. Dan akhirnya satu push yang tidak sampai ke belakang. Dimatikan mudah oleh Miss Buramdan. RM13.11 kembali mendahului. Lagi kesilapan dari Chia. Banyak kesilapan mudah dari Chia, ya. Kesilapan mudah. Kurang variety dalam permainan beliau. Nampak di situ pergerakan Miss Buramdan semakin ada urgency, semakin ada kelajuan. Mungkin beliau sedang buat eksperimen dengan pergerakan beliau. Kalau anda boleh lihat, betis kanan beliau sedikit kecil berbanding betis kiri, berikutan rehat yang lama kerana kecederaan Achilles heel rupture itu. RM13.14. Satu tap yang baik. Tidak mungkin dicapai sekiranya tiada burst of speed dari Miss Buramdan tadi. Lagi kesilapan mudah dari Chia. 16-13. Semakin jauh meninggalkan pihak lawan. Service flick yang baik. Yang baik. Salah agakan dari Miss Buramdan. Pengulas di sini ialah partner demo, ye. Cross court net yang sudah dapat diagak oleh Miss Buramdan. Terus di-tap dengan mudah. RM17.14. Empat mata lagi. Ya, double stroke trademark. Boleh dikatakan double stroke tersebut seringkali berjaya mengilkan pihak lawan sejak semalam lagi. RM19.14, lagi kesilapan daripada Chia. Banyak kesilapan mudah. Setakat ini, ayah kepada Miss Buramdan belum lagi hadir. Beliau dilatih, diberi tunjuk ajar oleh Coach Salim Samion. Mata penamat Miss Buramdan. Masuk dari Chia. 15-20. Satu mata lagi.
tempo tap yang tidak masuk dari Mizbur Ramdan. 16-20. Lagi mistake. Kesilapan sendiri. 17-20. Tiga mistake berterusan. 18-20. Hampir masuk tetapi tidak masuk. 19-20 genting sekarang ni. 4 kesilapan berturut-turut dari Mizbur Ramdan. 19-20. Itu dia satu kesilapan dari Jia. Bola keluar. Kemenangan kepada Mizbur Ramdan 21-19 di game yang kedua. Nantikan kami akan bawakan lagi live besok. Main draw. Mizbur Ramdan akan beraksi di main draw Sekom Aziatan National Championship 2017. Signing off. Assalamualaikum. Selamat tengah hari.